está bien, está bien. Está chorreado, está empaído, boni. Kena garing sikit lah sebab dalam tu ada sausage, bawang, ada batang celery, okay. Saya masukkan cili. Tak banyak sangat sebab tu. Untuk satu bungkus ni je. Satu dalam tu tadi ada cili api. Okay, kita masukkan sausage sikit-sikit, slow-slow. Tanpa pakcik masuk muka ya cik abang. Okey, sikit-sikit. Alright, dia dimasak sikit. Nanti kita akan masukkan batang celery. Dah cakap, jangan cakap. Mau tahu. Slow api sikit. Lagi sikit nak hangus. Yeah. Tambah air. Nak bagi lembut, air lebih sikit tak apa. Okay, nanti biar dia meregak seketika. Nanti baru kita masukkan mi, kemudian telur. Lepas tu batang celery tu biar dia sampai lembut. Dia melegak tu kita masukkan ni on. Masukkan telur digoreng tadi. Celery. Coba si mesra. Lepulu itu kau masak. Kau masak cili. Kecap sikit. Kita gunakan kicap jalin.